Hai, Assalamualaikum. Saya Umi Aina binti Amiruddin, kos Matematik Perniagaan daripada Fakulti CAS. Perasaan masa bila dah graduate ni, rasa seronoklah sebab boleh banggakan mak ayah. Rasa puas hati bila dapat membalas jasa mak ayah dah 4 tahun kat sini kan. Okay, Assalamualaikum. Nama saya Wan Muhammad Sulaiuddin bin Wan Ali. Okay, perasaan saya dah konvo ni, saya rasa happy dan sangat puas hati sebab selama ni usaha saya kat sini 3 tahun setengah berjaya dan inilah bukti dia. Terima kasih UM. Lepas tu, untuk pesanan untuk adik-adik yang kat luar sana tu, perangi rasuah tu je.